Tan Sri dan Petua, bakat-bakat kreatif tempatan akan terus disokong. Lebih banyak karya seni yang menunjukkan keupayaan dan potensi luar biasa. 160 juta ringgit disediakan bagi manfaat penggiat seni. 60 juta ringgit di bawah dana kandungan digital mempromosi karya tempatan yang berteraskan nilai kenegaraan. 90 juta di bawah inisiatif Film in Malaysia Incentive menggalakkan penghasilan film bertaraf antarabangsa. 10 juta skim dana padanan My Creative. Susulan keputusan Negeri Selangor untuk menurunkan kadar cukai hiburan, kerajaan turut bercadang untuk menurunkan kadar duty hiburan bagi wilayah persekutuan daripada 25% kepada kadar baru seperti berikut. Pengecualian sepenuhnya duty hiburan bagi persembahan pentas artis tempatan. Pengurangan 5% duty hiburan bagi taman tema, pusat rekreasi keluarga, pusat permainan indoor dan simulator. Pengurangan 10% duty hiburan bagi persembahan pentas oleh artis antarabangsa dan acara hiburan lain seperti sukan dan permainan. Saya ingin menyeru kerajaan-kerajaan negeri saya mempertimbangkan pengurangan duty hiburan terutama bagi bakat-bakat kreatif tempatan. Hati-hati tempatan sering mengeluh kerana cukai 25% itu dianggap terlalu tinggi dan tidak memberi galakan pada kreativiti dan persembahan yang bernilai. Semasa jelajah Belanjawan Madani di Negeri Selangor, saya terkesan dengan pendekatan kerajaan dengan menggalakkan kemasukan produksi filem asing ke Malaysia. Jadi tawaran yang menyaingi tawaran inisiatif negara lain. Maka kerajaan bercadang untuk menetapkan kadar cukai pendapatan khas antara 0 hingga 10% kepada syarikat produksi filem, pelakon filem asing dan kru filem yang menjalankan penggambaran filem di Malaysia. Sebagai pengiktirafan kepada tokoh penggiat seni, budaya dan warisan, kerajaan akan kembali menganjurkan anugerah seni negara secara tahunan.